kalau kita lihat smart intelligent packaging, the global smart packaging market size is projected to reach USD 44 billion by 2028, by the end of 2028. Ya, memang pasarannya memang besar lah, P1. Dan kalau kita tengok smart intelligent packaging ni, kita boleh mengatakan ia merupakan satu teknologi tinggi yang menggabungkan material atau elemen-elemen pintar seperti QR code, RFID, time temperature indicator atau TTI, freshness indicators, oxygen scavenger. So, kalau kita lihat lah, tentu banyak di market sana, dalam market. Dan self heating ni kalau kita lihat, kita boleh nampak packaging contoh minuman yang di dalam tin. Apabila kita beli di market dan kita goncang, otomatik dia boleh panas. Yang sejajar dengan perkembangan teknologi industri 4.0 lah. Sebab untuk RMK12, projek smart intelligent packaging ni, dia fokus kepada pembungkusan industri 4.0. Jadi selari lah. Okay, kalau kita tengok contoh lagi, freshness indicators tadi yang saya cakapkan, dia ada freshness indicator yang di Malaysia mungkin masih lagi kurang, tapi kalau kita lihat kita ke negara-negara maju, mereka dah menggunakan freshness indicator ni, dia letak di luar packaging tersebut, di mana functionnya indicator ni directly indicate the quality of product. It is usually in the form of label selalu. Daripada label yang ada tu, dia boleh indicate either product tersebut boleh ketentu still can use atau dah expired dan sebagainya. Daripada label tersebut, itu freshness indicator lah. Itu kalau kita lihat dari segi what is smart technology. Dan teknologi smart intelligent packaging ni kalau kita lihat, kita boleh fokus kepada dua. Satu, active packaging. Kedua, intelligent packaging. Active packaging ni berfungsi untuk meningkatkan kualiti produk di dalam kotak. Kalau kita lihat di sini, ni ada produk di dalam. Produk di dalam tu kita boleh active packaging ni ada elemen-elemen atau material yang terletak di dalam kotak tersebut, dia boleh meningkatkan kualiti produk tersebut ataupun memanjangkan jangka hayat kesegaran produk tersebut. Atau meningkatkan kualiti produk tersebut serta kelestarian produk, sustainability produk tersebut. Itu active packaging. Kalau kita lihat satu lagi kategori dalam smart intelligent packaging ni, intelligent packaging ni elemen-elemen atau material seperti chemical sensor, microchip based solution ataupun RFID, NFC, QR code yang berfungsi sebagai alat komunikasi. How intelligent packaging tu can communicate to customer. All the element tu kalau kita lihat diletakkan di luar. Itu intelligent packaging. Contoh kalau kita lihat senang, QR code biasanya memang ada. Memang sekarang trend. Every single product memang ada QR code. Ini salah satu contoh lah kita lihat. Sebenarnya banyak QR code, maybe RFID, maybe NFC dah diletakkan di packaging di luar lah. Itu maknanya pengguna boleh membuat pilihan tentang produk sebelum dibeli lah. Itu kelebihan. Di sini contoh yang kami dah bangunkan melalui RMK12. Kita gunakan kotak saja, kotak yang berasaskan kertas. Untuk produk, contohnya produk di sini, produk kopi percampuran dua dalam satu lah. Yang ni produk kopi Arabica ni, keluaran syarikat. So kita menggunakan yang kita lebih mementingkan sustainable atau eco-friendly packaging lah, kotak di sini. Satu lagi kalau kita lihat, yang kita dah bangunkan PGR menggunakan kertas, asas kertas. Kertas sajalah, kertas. PGR tu jenama lah. Plant Grow Regulator. Plant Grow Regulator ni adalah satu teknologi
yang kita hasilkan untuk memanjangkan kesegaran buah-buahan dan sayur-sayuran. Kalau kita lihat material yang digunakan berasaskan kertas ni dalam industri pembungkusan yang dulu kita ni, kita masih lagi kurang lah kalau kita lihat dari segi aspek printing, green printing. Of course lah, paper green, ink green, whatever apa material yang digunakan untuk printing tu, of course must be green lah, kan? So di Malaysia isu ni masih lagi belum terlalu peratus untuk belum terlalu tinggi. Kita yakin dengan program RMK12 ni, walaupun merupakan projek baru di Malaysia ni untuk keluaran produk Malaysia, tapi kita yakin dalam planning kita pada 2023 ni, kita akan cuba membuat pemasaran, kita membuat promosi, mengadakan pameran ataupun itu salah satu kaedah dalam planning kita. Kita akan mengadakan perkara tersebut supaya supaya industri tahulah. Dan kita, kalau kita lihat, kita dah bangunkan, kita dah adakan webinar daripada awal tahun. Boleh dikatakan setiap bulan kita dah bangunkan webinar. Setiap kali webinar tu, kalau kita tengok dari segi peserta yang hadir tu menjangkau pada 200 orang. So di situ kita dah war-warkan Satu Malaysia, webinar Satu Malaysia kita anjurkan untuk memberitahu bahawa kita ada program Smart Intelligent. Yang dalam program tu adalah, tadi kita cakap, what is Smart Intelligent, apa benefit dia Smart Intelligent packaging, so apa produk-produk yang kita hasilkan, bagaimana menguntungkan customer. So kita dah mengadakan webinar, boleh dikatakan satu bulan sekali kita adakan, kita cara online. So di Sabah pun saya buat, di Semenanjung pun saya buat. Dalam masa yang sama kita memberitahu semua regional sirim kita ada program-program ni. Itu di antaranya yang kita dah lakukan supaya industri aware. Dan dalam masa yang sama, planning kita juga, kita akan adakan pameran nanti bila produk-produk yang kita hasilkan banyak kita dapat, kita adakan pameran untuk berkaitan dengan Smart Intelligent. So dari segi sirim, sirim memang yakin yang Smart Intelligent packaging ni akan replace the conventional packaging lah. Tapi sebab sekarang macam tadi tuan cakap, still in the new stage. Betul, kan? Betul. Agak-agaknya you ingat industri-industri akan guna beberapa tahun untuk like adopt. Contoh, kalau dia tengok dari kesediaan industri, program ini, program RMK12 ini, dia hanya asas saja memberi satu peruntukan dana untuk permulaan sahaja. Dan the rest tu industri, syarikat tersebut kena bergerak dengan sendirinya. Itu yang saya, kesediaan syarikat untuk membangunkan atau untuk meneruskan apa yang kita hasrat kita tadilah, terpulang pada syarikat. Dan kita jangka dia, kalau kita lihat industri peniruan contoh fitting di Malaysia ni, memang industri isu counterfeiting tu besar kat Malaysia, besar kalau kita tengok beratus juta lah ataupun boleh dikatakan Malaysia ni 70% lah produk-produk anti counterfeiting ada tidak masuk dalam Malaysia. So memang isunya banyak. Mereka tahu, memang mereka tahu perkara ni menjadikan satu masalah dalam industri mereka. Cuma terpulang pada mereka, sanggup tak mereka invest dengan mewujudkan tadi invisible ink ataupun security packaging, dengan memasukkan security packaging dalam pembungkusan mereka untuk mengatasi masalah-masalah itu. Maksudnya industri bersedia tidak? Mereka tahu isu ni memang boleh diatasi. Itu kita yakin, benda tu ada dan boleh kita atasi. Dan sirim sendiri mempunyai printing sirim yang di bawah PLC ada
boleh mengeluarkan apa ni security packaging yang boleh menyelesaikan masalah industri tersebut. Sebab tu kita mampu. Sirim sendiri ada kebakaran ni. Kita ada equipment yang kita dah bangunkan macam ni, dan kita ada printing section yang mana kita ada ink dia, ada paper, ada software yang kita boleh bantu, yang kita boleh wujudkan. Maksudnya kita boleh memberi perkhidmatan untuk menyelesaikan masalah. Itu yang kita yakin. Kita yakin mungkin mungkin 5 tahun. I think the low hanging fruit to convince industry ialah untuk mengatasi masalah peniruan lah. Itu satu isu yang banyak kali terlihat yang muncul di negara kita. Yeah, yang paling low hanging fruit lah, yang company akan yang mudah kan. Yeah. Satu lagi kita kalau tengok industri buah-buahan besar, industri buah-buahan besar. Kita harap dengan kita membangunkan PGR ni tadi, kita dah maklumkan tadi kerjasama dengan Kerajaan Negeri Perlis. Saya akan bekerjasama dengan syarikat-syarikat apa yang ada masalah. Masalah tadi buah-buahan cepat rosak. So temeka ialah ada buah tin sebagainya. Mereka tahu. So apa yang saya sekarang ni, program saya mewar-warkan. Kami ada dan kita boleh bagi percuma dalam masa yang terdekat ni, kita boleh bagi percuma. So sama-sama lah kita orang tu membangun industri. Itu dia yang kami yakin. So kalau berjaya, mungkin pihak kerajaan akan nampak nanti. Yeah. Akan nampak successful. So okay. So question 7 kan. So dah kami, I think you dah answer lah how was the response for the smart intelligent packaging kan. So success story tu boleh kita gunakan yang yang kerjasama dengan negeri Perlis untuk harum manis, okay, betul. Buah tin. Buah tin dengan satu syarikat Selangor lah. Di Selangor lah. Ladang buah tin, ladang buah tin. Ladang buah tin. Ladang buah tin Atta Benefits. Okey. Itu di Selangor. So, I nak detail success story tu. Tuan punya presentation PowerPoint ada details ada, kan? Ada. Kalau boleh share dan kami boleh plug details dari sana. Sebab tuan sudah explain briefly kan, hanya nak macam result ke macam mana. Kerjasama dengan Ladang Buah Tin dan Harum Manis ni sedang ongoing ke? Ya, betul. Sedang ongoing. Bila startnya kerjasama ni? Buah Tin kalau tengok tahun lepas. Tahun 22 dah mula. Tahun 22. Tahun buah tu tahun 22, kita dah pergi ladang dia, kita dah tengok masalah dia. So biasanya kerjasama macam tu lah, kita dah tengok, kita dah kenal pasti. Dan kita akan, solusinya kita minta, kita akan bagi satu box yang boleh letakkan buah tin tersebut. Dan kita akan letakkan pijak dalam tu. So mereka akan laksanakan, mereka akan menilai sendiri. Sebab kami, apa yang kami buat ni kadang-kadang keyakinan industri itu betul tak apa yang saya kata? Betul tak program ni laksanakan ataupun partner kami dah bangunkan mengeluarkan produk sachi tadi daripada bahan organik. So mereka ada, betul ke apa yang kami katakan? So mereka, kami meminta mereka laksanakan sendiri. Kita bagi secara percuma dan bagi packaging secara percuma, kita minta dilaksanakan. So hopefully by end of this year dia kena. So the result belum lagi dia bagilah. Dah, kalau buah tin sudah. Memang kita sudah. Kita dah ada. Uji kaji ni dah buat pada tahun lepas. Okay. Cuma sekarang ni kita dah buat dalam tempoh 2 bulan tu memang berjaya. Okay. Berjaya. Cuma sekarang ni kita nak bagi dia lagi keyakinan. So kita bagi dia pembungkusan kota dengan pijak ni. Mewar-warkan. Okay. Bahawa produk ni dah berjaya. Okay. Kepada customer. Jadi lah. Okay. Itu yang kita buat lah. So, itu aktiviti untuk membawakan tu sampai end of this year lah kan? Kita harap dalam tempoh tersebut nanti mungkin pengguna Malaysia akan tahu. Memang adanya PGR ni dah bukti lah, bukti jaya. So ini salah satu kaedah yang kita buat. So selepas ni maybe tahun depan orang akan gunakan PGR sebagai salah satu aktif packaging lah.